Ada soalan tak ada? Okey, baik. Ada. Okey, good. Okey, macam saya kata tadi, okey, vegetable oil tu atau minyak sayuran ni dia boleh diproses, okey, diproses sebelum digunakan oleh customer ataupun kita sebagai inilah pengguna. Okay, so basically they have two types. Dia ada dua jenis. Okay, dia ada jenis prosesan, okay, ataupun refining. Okay, the first one it's a physical refining macam saya tunjuk tadi, and then the second one is a chemical refining. So apa beza dia? So ini adalah perbezaan dia. Okay, so untuk physical refining ni, okay, the first one they will goes to the special degumming. Okay, the first thing that you need to know apakah yang dikatakan sebagai degumming. Okay, gum. Okay, dia datang daripada gum. Gum tu maksudnya adalah so-called dalam bahasa pasar dia. Ini pun terms yang my lecturers gunalah. Okay, is a getah. Okay, getah. So, getah ni kalau you all, dia macam getah pokok lah. Okay, dia getah pokok. Okay, kalau you all tebang pokok, dia akan keluarkan dia punya apa? Dia punya getah. Itulah, it's a gum. Okay, so kalau kita tengok kat sini, special refining need a special degumming. Maksudnya they use a special method lah. Okay, they use a special methods. Okay, okay. So it's a de-waxing. Okay, so degumming maksudnya dia nak buang getah lah. Okay, degum. Okay, maksudnya buang. Okay, buang getah. Okay, buang getah ataupun degumming. Okay, after that they goes to the bleaching process. Okay, bleaching process ni bermaksud uh, kita nak ubah color lah. Okay, change. Okay, change color. Okay, change color. And then winterization. Okay, winterization ni bermaksud yang ni lebih kepada certain ni lah, certain minyak lah. Okay, sepatutnya ni pun tak perlu pun tak ada sebenarnya. So some of them they just go to the bleaching and then goes to the deodorization. Okay, deodorization. Okay, deodorization. Okay. Okay, winterize ni kita ni lah kita skip lah, sebenarnya tak banyak yang guna di winterization, so saya tak perlu nak explain. Okay, and then the next one is deodorization, maksudnya kita nak deodor. Odor tu maksudnya bau. Okay, bau. So kita nak buang bau. Okay, kita nak buang bau. This one kita nak change color. Okay, bleaching. Bleaching tu bleach tu maksudnya macam Clorox lah. Okay, so bleaching maksudnya kita nak decolorize. Okay, kita nak keluarkan dia punya color daripada terlalu cerah, okay, kepada yang lebih jernih lah. Okay, and then after that deodorization ataupun buang bau. Okay, and then after that we get the edible oil lah. So this one kita dah boleh guna pakai. Okay, okay, so this the one. Okay, so ini adalah physical refining. Okay, ini adalah bentuk physical refining. Okay, so untuk chemical refining, okay, untuk chemical refining, they use the water degumming. Okay, they use water degumming. Okay, maksudnya untuk keluarkan dia punya getah, they just use water. Okay, just use water sebab kita nak dapatkan gum tu, kita nak dapat getah tu, because this gum can be used as a lecithin, crude lecithin. Okay, crude lecithin. So this one is lebih kepada, tak silap saya, is soybean. Okay, so for the soybean, okay, so because the soybean itself they have a lot of lecithin. Okay, kalau dari segi industrial part, okay, lecithin ni banyaklah kegunaan dia. Okay, lecithin is a lot of the apa application sebenarnya. Okay, so the next one, so degumming process dia guna water, okay, tapi physical refining they use a special one, which is a special method lah. Okay, and then the next part after they buang getah tu, selepas dia buang getah tu, so the move on to the next one, which is the alkali neutralization. Okay, inilah the important part. Okay, inilah yang membezakan antara physical refining dan juga chemical refining. Kalau dekat sini dia tak ada. Okay, dia tak ada alkalization ataupun neutralization. Okay, but for the chemical refining they have this, okay, they have this additional
steps. Okay, they have this additional step. We call it as a neutralization. Okay, peneutralan. Okay, neutralan. Okay, neutralization proses ataupun peneutralan. Okay, so daripada sini sebenarnya dia akan hasilkan soap. Okay, soap. Okay, soap stock. Okay, splitting. Okay, so dia akan hasilkan this kind of the products here ataupun byproducts. Okay, it's a byproducts. Okay, produk yang ni lah yang apa sisa lah. Okay, we can call as a sisa. Okay, and then they produce the acid oil. Okay, so ini juga ada. Okay, ada sebenarnya penggunaannya di dalam industri. Okay, selepas proses penetralan ataupun neutralization process, then they goes to the bleaching, which is the same, which is to change the color. Okay, and then winterization ataupun they go straight to the deodorization. Okay, buang bau, and then they got the edible oil. After they do this both bleaching and deodorization, then they goes to the edible, which is the oil yang kita dapat tu daripada after that. Okay, kita boleh guna lah. Okay, kita boleh guna. And then kalau kita tengok dekat sini, dia ada satu lagi part here. Okay, this one. Okay, they can sebenarnya kita boleh dapatkan fatty acid distillate. Okay, sebenarnya daripada situ sebenarnya kita boleh dapatkan fatty acid lah. Okay, fatty acid which is came from both, okay, daripada proses ni lah. Okay, kita boleh dapatkan fatty acid. This one also they can consider as the by products. Okay, byproduct maksudnya produk sisa lah yang mana boleh digunakan ataupun boleh dibuat some other products. Okay. Okay, ada soalan? Any question? So far okay? Ada soalan tak? Anyone want to ask? So kita pergi ke seterusnya. Okay. Okay, so tadi kita dah tengok secara asasnya ataupun general. Okey, secara asas ni macam apa proses yang terlibat. Okey, proses yang terlibat sebelum kita dapatkan minyak yang boleh digunakan. Okay, the process itself lah. Okay, later on you will have the hands-on punya ni lah, practical in the satu lagi kursus 30122. Okay, we're using the C5 punya pilot plan. Okay, untuk you all tahulah. Okay, all those process. Okay, refining process. Okay, they have deodorize. Okay, what else they have? Bleaching. Okay, and all. Okay, apa yang kita dah belajar tadi lah. Okay, so sekarang ni kita fokus on the palm oil. Okay, kita fokus on this part. Okay, palm oil. Okay, so apa sebenarnya bahan ataupun apa sebenarnya produk yang akan dikeluarkan, okay, daripada the fruit itself ataupun daripada buah, okay, kelapa sawit tersebut. Okay, so bila kita tengok dekat gambar ni, okay, kalau kita tengok keratan rentas, okay, these fruits ataupun these biji sawit ni, okay, kalau kita tengok dekat luar ni dia adalah, okay, dekat luar ni color orange ni, okay, they also can produce the oil, akan hasilkan minyak juga. Okay, and then kalau kita tengok dekat dalam ni dia punya, this one we call as a kernel. Okay, dia punya tempurung. Okay, kita punya tempurung. Okay, tempurung kelapa sawit tu lah. Okay, so dalam tu ada yang color putih. This one also can produce the oil, akan produce minyak. Okay, so kalau kita tengok dekat yang color orange ni, okay, is a palm fruit and produce a palm oil. Okay, dia akan produce a palm oil, and then when goes to the further separation ataupun this one kita kenali sebagai satu proses yang dikenali sebagai fractionation. Okay, proses fractionation. Okay, fraksinasi. Okay, fractionation yang mana dia akan menghasilkan dua bentuk compound ataupun dua bentuk bahan ataupun produk. Okay, yang mana dia akan hasilkan palm stearin, okay, dalam bentuk solid, okay, and then
palm oil dalam bentuk liquid. Okay. So I repeat again, okay. Bila kita dah sorry, palm oil ni, okay, palm fruits lah we can say. Okay, kelapa sawit ni sebenarnya dia boleh menghasilkan dua. Okay, dia boleh menghasilkan dua jenis produk. Okay, yang mana satu dihasilkan daripada palm fruit ataupun daripada biji itu sendiri, daripada buah, daripada yang kalau orange tu sendiri. Okay, ataupun sabut dia lah. And then ada satu lagi yang mana daripada dia punya tempurung kelapa, which is the kernel. Okay, which is the kernel. Okay, so daripada palm oil tu sendiri sebenarnya kalau kita go further process, dia kena sebagai fractionation, dia akan hasilkan lagi dua. Okay, it can produce another two. Okay, dia akan hasilkan another two products, which is palm stearin dan juga palm oil. Okay, palm stearin dan juga palm oil. So stearin itself, they are in the form of the solid. Dia dalam bentuk pepejal. Okay, and then palm oil dia dalam bentuk liquid ataupun dalam bentuk cecair. Okay, boleh ya? Okay, so the next one, okay, bila kita tengok kat sini, the palm or kernel itself actually can produce a palm kernel oil. Okay, dia akan hasilkan minyak palm, minyak sawit kernel. Okay, minyak sawit kernel. And then when they go through this process which called as a fractionation, okay, pecahan lah. This one proses pecahan ataupun fraksinasi. Okay, so dia juga akan menghasilkan stearin dan juga akan menghasilkan olin yang dikenali sebagai palm kernel stearin. Okay, palm kernel stearin dan juga palm kernel olin. Okay, palm kernel stearin dan juga palm kernel olin. Okay, so stearin tu dalam bentuk solid. Okay, palm kernel olin dalam bentuk liquid. Okay. So ini adalah gambaran yang jelas lah. Okay, apakah yang akan dihasilkan daripada satu minyak kelapa sawit itself lah. Okay, it came from this palm oil. Okay, and of course lepas ni fractionation ni sebenarnya dia ada lagi banyak lah. Okay, dia ada lagi banyak benda yang boleh dikeluarkan. So the stearin itself dia akan ada banyak lagi. Okay, benda yang boleh dikeluarkan. Olin pun dia akan ada banyak lagi benda yang boleh dikeluarkan lah. So ini adalah basic. Okay, asas, okay, basic, okay, asas kepada penghasilan lah, asas kepada penghasilan komponen minyak yang boleh dikeluarkan lah. Okay, komponen minyak yang boleh dikeluarkan daripada palm oil itself. Okay, saya repeat again. So palm oil tu sebenarnya, okay, palm oil daripada satu biji, okay, satu biji buah, satu tandan buah tu, okey, satu tandan buah tu sebenarnya dia boleh hasilkan 4 benda. Okey, satu palm oil stearin dan juga palm oil liquid. Palm oil olin, stearin olin. Okey, and then daripada dia punya kernel tu sendiri dia boleh keluarkan minyak juga. And then after fractionation process dia akan hasilkan palm kernel stearin dan juga palm kernel, okay, liquid. Palm kernel olin which is a liquid. So benda ni sebenarnya you all dah belajar lah. Okay, ini adalah jenis-jenis vegetable oil yang kita dah belajar. Okay, ada tak mana-mana yang you all tak pernah jumpa? Palm oil pernah, corn oil pernah, canola, okay, bukan pernah jumpa lah, pernah dengar kan? Okay, Jatropha, you all pernah dengar tak Jatropha oil? Tak. Tak pernah. Jatropha oil, okay. So Jatropha oil ni is very jarang lah sebenarnya, ataupun dalam bahasa lain, tak silap saya namanya adalah minyak jarak. Okay, nama dia adalah minyak jarak, is Jatropha oil. Okay, so dia banyak dekat Indonesia lah sebenarnya. Okay, dia banyak dekat Indonesia. And then minyak ni sebenarnya tak silap saya, kita tak boleh makan sebenarnya. Okay, minyak jarak ni tak boleh makan sebab dia ada satu compound yang poisonous lah. Okay, dia beracun. Okay, you tak boleh makan. Tapi dia boleh buat benda lain lah, macam buat minyak urut, tak silap saya, boleh buat minyak urut. And then some of the research they use as they buat biodiesel dalam bentuk research lah. Okay, biolubricant. Okay, what else? Biolubricant tu biopelincir lah. Some other things lah.
Okay, castor bean oil, olive, sesame, sunflower, all this you can boleh makan lah sebenarnya. Okay. So, alamak, dia nak ada ni pula. Besar-besar pula kan. Okay. Seterusnya, fats from animals, okay, butter, lard from babi, and then telur, telur, and it came from the buffalo ataupun from the meat. From the cow, and then fish, okay. So this is the one lah. Okay, kenapa dia tiba-tiba ada gambar babi? Hey. Apa dia jadi? Apa ni? Kenapa babi dia bergerak-gerak? Oh, dia nak bagi tahu. Okay. Kenapa tiba-tiba cerita pasal babi pula ni? Okay. Lambat pula nak keluar. Yang ni sebenarnya kita dah belajar kan hari tu? Okay, sebenarnya kita dah belajar macam mana kita nak extract. Okay, kita nak extract lard, okay, from the pigs. Okay. So extract to extract the fats from the animals yang heat rendered lah. Dia macam buat sup lah. Okay. So in other words sebenarnya kita boleh saya cakap bukan kita boleh in other words sebenarnya untuk extract lemak daripada haiwan ni sebenarnya kita buat sup lah. Okay. So bila kita masukkan dalam air yang panas, okay, lemak ni bila kita letaklah dalam air panas dia akan cair. Okay. So bila dia cair dia akan float. Okay, dia akan float. Maksudnya dia akan terapung. Sebab kita tahu minyak dengan lemak ataupun minyak dengan air dia tak akan bercampur. Okay. So bila lemak tu dia cair, so dia akan float. Okay, dia akan terapung di atas permukaan air. And then after that kita boleh ambil lah atas permukaan air tu, kita boleh ambil lah lemak tu dan kita boleh guna untuk some other things lah. Okay, some others products. Okay. Okay, so dia terbahagi pada dua, okay, sama ada wet ataupun dry. So kita tengok sini, wet and dry ni apa sebenarnya. Okay, kegunaan lemak tu sendiri. Okay, the methods. Okay, so kalau wet tu edible products lah, kita boleh hasilkan edible product dan juga pet food. Okay, makanan haiwan peliharaan. And then untuk yang dry tu kita boleh use as inedible product ataupun sanitary products lah. So ini adalah method, okay, yang digunakan untuk keluarkan lemak daripada meat itself lah. Okay, ataupun method ni lupa pula saya nak highlight this one. Method tu dikenali sebagai rendering. Okay, so this one kita dah belajar dekat mana? Di MK 10033 dengan saya jugalah kan. Okay, kita dah belajar benda ni. Okay, macam mana kita nak keluarkan lemak tu, okay, ataupun keluarkan the lard itself from the pigs. Okay, saya pun dah tunjuk video, if I'm not mistaken dulu saya dah tunjuk lah. Okay. Okay, ada soalan? Any question? Any questions? So ini just nak beritahu lah sebenarnya minyak-minyak tu sebenarnya adalah byproducts, okay, ataupun sisa yang terdapat di dalam bahan-bahan ataupun vegetable tu lah. Okay. Contohnya macam soybean ni, bahan utama yang kita ambil adalah dia punya biji tu kan. Soybean tu, the bean, kacang soya tu kita guna untuk makan, betul? Kita guna untuk hasilkan kicap. Kita guna untuk hasilkan tofu. Okay, tofu ataupun dried tofu tu lah. Okay, tapi minyak tu sebenarnya adalah dia punya byproduct. Okay, ia juga boleh dikeluarkan untuk hasilkan produk lah. Okay, ataupun dalam bentuk minyak. Itulah yang dikatakan sebagai sisa. Okay, sisa. Apa dah? Okay, byproduct ni maksudnya sisa lah sebenarnya. Okay, sisa. Okay, macam juga jagung tu sebenarnya adalah bahan makanan lah. Kita makan jagung. Okay, ataupun kita buat popcorn for example. Okay, tapi sebenarnya jagung juga boleh hasilkan minyak. Okay, kita keluarkan dia punya minyak lah. Sama juga dengan cotton. This one cotton kan. So kapas ni kita ambil benda ni kan untuk buat baju ataupun buat
buat ni lah, buat textile. Okay, they use as a textile. Tapi at the same time, dia punya biji tu sebenarnya boleh hasilkan minyak. Okay, biji dia sebenarnya boleh hasilkan minyak. Okay, sama lah dengan this one is coconut. Okay, minyak tu hasilnya daripada dia punya this one lah, dalam dia lah. Okay, palm kernel dan olive, the fruit itself, okay, boleh keluarkan minyak lah with the mechanical press. Okay, crops, canola. Canola ni adalah ni lah apa nama ni? Flowers lah. Okay, dia ada biji yang boleh keluarkan minyak, sesame dan juga linseed atau flaxseed. Okay. Ini benda ni sebenarnya kita dah belajar masa semester 1. Okay. Classification of vegetable ataupun plants oil. Kalau grain and seed tu apa? Kita boleh datang daripada canola, corn, cottonseed, flaxseed, rapeseed, rice bran, okay, soybean and then sunflower oil. Okay. Untuk fruits ataupun dari buah-buahan, so apa buah-buahan yang boleh keluarkan minyak? Olive oil, avocado. Avocado tu dia petang daripada dia punya the whole. Okay, the whole avocado tu sebenarnya kalau kita press ataupun kita keluarkan minyak dia memang akan keluar minyak. Okay, so sebab tu kalau you all makan avocado, okay, you all akan rasa macam a bit fatty lah. Dia rasa macam berlemak tau. Okay, because of the oil, okay, ataupun minyak yang ada dalam avocado itu self lah. Okay. And then coconut oil, this one is very common, okay, in our traditional, our tradition, okay, dalam kita punya budaya orang Timur ataupun budaya-budaya orang Nusantara ni memang akan ada penggunaan coconut oil. Okay, so palm oil ni sebenarnya kita bukan budaya kita sebenarnya, bukan budaya orang-orang Nusantara ataupun orang-orang belah-belah Asia ni sebenarnya. Palm oil ni datang daripada belah-belah Afrika. Okay, belah Afrika tu diorang the kolonial kita punya penjajah penjajah lah kan, British. Okay, colonizer kononnya bawakan biji palm oil ni tanam dekat Malaysia ataupun dekat tanah Melayu ni ataupun dekat Nusantara ni, dan they grow and then become our our own industry lah. Okay, palm oil. Okay, so tapi sebenarnya coconut ni adalah kita punya culture lah, dalam dalam kita punya budaya memang adalah penggunaan coconut oil ni. Okay, and then the next one is hazelnut. Okay, minyak yang datang daripada kekacang. Okay, nuts, peanuts, macadamia, pistachio, walnut, apa lagi? Kita ada almond, okay, almond oil, okay, banyaklah. Argan oil, kalau you all pernah jumpa argan oil? Siapa pernah ni? Siapa pernah dengar argan oil ni? Ada siapa-siapa pernah dengar argan oil ni? Argan oil is very expensive lah sebenarnya. It came from the somewhere in the Mediterranean. Okay, somewhere in the Mediterranean, sama dekat kawasan yang ada banyak minyak zaitun ataupun minyak olive oil. Okay, so dia ada argan oil. Argan oil ni banyak digunakan dalam produk-produk kosmetik lah. Okay, banyak guna that argan oil sebab dia ada banyak khasiat yang lain lah. Okay, yang tak ada dengan minyak-minyak lain. Okay, and then the next one is tropical oil. Okay, especially in our country itself. Okay, coconut ataupun palm oil. Okay, avocado tak adalah sebab kita tak tanam avocado dekat Malaysia. Okay, tak hidup pun. Okay, so avocado tak boleh. Okay, so coconut oil dan juga palm oil. This one considered as tropical oil. Okay, dia hidup dekat kawasan yang dekat line khatulistiwa tu. Okay, tropical line tu. Okay, dekat Malaysia, dekat Brazil, dekat somewhere in Africa. Okay, they can grow there. Dia boleh hidup dekat situ. Okay, ada soalan? Any question? Ada soalan tak? Okay, seterusnya adalah this one kita pun dah belajar. This one komposisi minyak. Okay, komposisi fatty acid yang ada di dalam palm oil lah. Okay, dia ada palmitic, oleic dengan linoleic. Okay, palmitic ni dia saturated fatty acid. Oleic is monosaturated fatty acid. Linoleic is polyunsaturated fatty acid. Dia banyak lah. Okay, dia ada banyak. Palmitic ni paling banyak 44 to 45. Okay, oleic is 39 to 40. And linoleic acid ni ada 10 to 11%. Okay.
Ini kenapa? Ini adalah kenapa sebenarnya palm oil ni menguntungkan Malaysia lah. Okey, kenapa sebenarnya dia very very profitable ataupun banyak untungnya sebenarnya kalau ada negara yang ada hasilkan kelapa sawit ni ataupun tanam kelapa sawit ni. Okay, so the first one is because of the volume ataupun berapa banyak yang boleh dihasilkan minyak tu. Dalam satu pokok tu sebenarnya dia boleh hasilkan berapa? 40 kilo setahun. Okey, 40 kilo setahun berbanding dengan minyak-minyak sayuran yang lain. Satu pokok, bayangkan satu pokok tu ada setahun boleh hasilkan 40 kilo. So satu bulan akan bagi berapa? 40 bagi 12, so kena bagi. Kejap. Saya nak kira jap. Setahun 40 kilo, so 40 bagi 12 bulan lah kan. So dia ada 3 kilo satu bulan. Okay. 3 kilo sebulan untuk satu pokok. Kalau 100,000 pokok berapa? You kira lah sendiri. So banyak lah kita punya untung lah. Okay. Kita untung banyak lah. Okay. And then satu pokok tu boleh hasilkan selama 25 tahun. Okay, 25 tahun kita boleh hasilkan banyak minyak lah. Okay, which means that's very sustainable. Okay, dia sangat-sangat kita boleh sustain lah. Kita punya profit tu boleh sustain dengan begitu lama, 25 tahun. After that, kita tanam tempat lain. Okay, kita dapat lagi hasil. It is continuous lah. Okay. Lepas tu, apa lagi? Sebab dia, each of the fruit containing 30 hingga 35% oil. Okay, the rest is the byproduct lah. Ataupun biomass and all. Okay, so banyak tu 30 hingga 35%. So maksudnya dalam satu for example lah, ini adalah satu fruits, okay, dia punya buah 30 hingga 30% adalah minyak dia. Bayangkanlah banyak sebenarnya. Okay, yang boleh dihasilkan. Okay, and then harvest every 10 days. Okay, untuk seminggu, 2 minggu sekali lah. Okay, 2 minggu sekali. So, more or less 2 minggu sekali lah. 2 minggu sekali untuk kita tuai. Okay, kita mendapatkan dia punya buah tu. Okay, so daripada sini sebenarnya relatively cheap lah. So sangat-sangat murah. Minyak tu sangat murah. And most versatile. So bila dia murah, dia banyak. Okay, bila dia banyak boleh hasilkan, dia jadi murah. So bila dia murah, kita boleh hasilkan pelbagai products. Okay, dia hasilkan banyak products lah. Okay, and then high yielding. Maksudnya high yielding ni maksudnya sebab because of all those factors here, disebabkan kebanyakan faktor yang ada dekat sini. So dia akan hasilkan banyak, okay, high yielding maksudnya akan hasilkan banyak minyak lah. Okay, banyak minyak means that they have a higher profits lah. Okay, kita akan banyak untung. Okay, boleh Okay, so ini adalah gambaran awal. Okay, gambaran awal macam mana kita nak dapatkan minyak sawit tu lah. Okay, milling. Okay, milling tu maksudnya kita nak pisahkan. Okay, kita nak pisahkan buah tu daripada tandan. Okay, milling ni and then kita extract. Okay, extract, dapatkan crude palm oil tu and then kita go to refining. Okay, untuk kita go another further reaction lah, another further process. Okay, macam tadi kita dah tunjuk kita nak buat apa? Kita nak degumming, lepas tu kita nak buat apa? Bleaching, and then kita nak buat apa lagi satu? Deodorizing, and then after that kita boleh dapatkan minyak tersebut lah untuk kita gunakan untuk kegunaan harian. Okay, so as I mentioned, ini adalah gambaran jelas. Okay, so milling ni sepatutnya datang daripada ladang. Okay, ladang. So minyak palm fruits tu dia datang daripada ladang, then go to the milling. Okay, milling factory. Okay, ke milling factory, and then daripada milling factory tu they goes to the refining. Okay, refining factory. Okay, refining factory. So ini yang kedua lah, refining factory, and then after that goes to the oleochemical factory. Okay, kilang oleochemical. Okay. So ini adalah gambaran awal lah yang you have to know and you have to understand. Okay.
So kita bincang sedikit berkenaan dengan sunflower oil dengan soybean oil sebab ini adalah minyak-minyak yang menjadi pesaing. Okey, minyak yang menjadi pesaing kepada palm oil. Okey. So soybean oil ni banyak datang daripada US. Okey, banyak datang daripada US. Kenapa? Sebab because the US they have a lots of the plantation, okay, of the soybean. Okay, dia ada banyak ladang yang hasilkan minyak soya ni lah. Okay, minyak kacang soya. Okay. So the global application apa kegunaan dia adalah untuk memasak, okay, for the spread. Okay, spread tu maksudnya kita nak letak dekat dalam kat roti dan kita makan lah. And then after hydration in the hard stock. So dekat US dia ada banyak gunakan minyak ni untuk dia simpan lah, okay, sebelum dia gunakan, okay, sebelum dia digunakan untuk produce a product. Okay. So sebelum palm oil ni jadi sebagai mainstream, sebelum palm oil ni dijadikan sebagai industri terbesar dalam non edible dan edible punya products, okay, diorang gunakan soybean. Okay, soybean lah. Okay, soybean dia buat mass production. Okay, they do some plantation yang sangat besar in the large scale. And then after that, after the palm oil, banyak negara yang tanam palm oil. So dia rasa macam satu persaingan lah. Okay, soybean ni sebagai satu persaingan. Okay, the palm oil itself is satu persaingan untuk the US itself lah. Okay. Okay, so kita tengok sikit apa yang ada dalam soybean ni. Dia ada polyunsaturated, monounsaturated dengan saturated fatty acid. Okay, polyunsaturated dia ada linoleic dengan linolenic. Oleic acid dia ada 18% and then stearic dan palmitic dia ada 4 and 10%. So, kalau you all compare this one, stearic dengan palmitic ni, compare soybean dengan palm oil, okay, palm oil tu lagi banyak lah sebenarnya. Okay, dia ada lagi banyak palmitic dan stearic. Okay. What else they do? Ini adalah gambaran macam mana diorang dapatkan minyak tu lah. Okay, extract, refining and process. Okay, and then the next one is sunflower oil. Okay, sunflower oil also the one lah. Okay, dia rasa macam tergugat lah dengan kehadiran palm oil ni. Okay, sunflower pun sebenarnya datang daripada US banyak lah. Actually dekat US, if I'm not mistaken, kat US pun ada banyak, and then dia sama naik lah dengan soybean tu sebenarnya. Okay, maksudnya dia punya plantation tu banyak sama, lebih kurang dengan macam soybean. Okay, so bila dia tengok palm oil ni, okay, palm oil ni menghasilkan lebih banyak minyak berbanding dengan kedua-dua kalau dia hasilkan, so tak sama sebenarnya. Okay, palm oil sebenarnya hasilkan lagi banyak. Okay, minyak sawit ni sebenarnya hasilkan lagi banyak minyak berbanding dengan sunflower dan juga soy. Okay, minyak kacang soya. Okay, so ini adalah sedikitlah maklumat berkenaan dengan sunflower. Okay, 80% to 40% to 80% crop value. Okay, dia hasilkan banyak minyak lah. And then most of it they use for meal for animal feed. Okay, rotation crops, and then oil recovered by pressing and extraction. And the global use is for cooking, frying salad, and liquid oil in the spread. Okay, and then the next one kita ada rapeseed canola. Okay, so ini adalah sedikit explanation on this. Okay, sama macam tadi. And then the application pun sama lah, cooking and then liquid oil in a heart health spread. Okay, so this one you can read by your own. Okay, so ini adalah palm oil supply chain yang I dah bagi tunjuk ataupun saya dah ceritakan tadi. So kalau kita tengok kat sini, okay, from the plantation, okay, they goes to the milling factories, and then the collecting port, and then they goes to the refining. Okay, this one collection, and then they goes to refining, refinery lah nama dia, refinery plant ataupun for the refining process. And then after that they go, yang ni dia guna untuk buat margarine ataupun cooking, ataupun dia goes to the factory yang mana dikenali sebagai oleochemical factories lah. Oleochemical factories. Okay. So ini adalah another gambaran lah, gambaran awal. Okay, macam mana minyak sawit tu diproses, okay, dan
diproses untuk digunakan oleh kita sebagai pengguna lah. Sama je this one. Plantation, milling, okay, this one we call as the upstream, and then refining, manufacturing, so downstream here. Okay, this one is more on the oleochemicals lah. Okay. This one is upstream. Upstream maksudnya bahagian ni lah, bahagian milling until kita dapat extract minyak lah. Kalau tengok kat sini, upstream ni FFB grower, maksudnya daripada ladang to the miller. Okay, untuk kita keluarkan minyak tu. And then downstream adalah from the refiners, maksudnya minyak yang kita dapat daripada milling tu, okay, kita do some process. Okay, kita do some degumming, they do some degumming process. Apa lagi tadi? Bleaching process, okay, deodorization process, and then kita dapatlah minyak tu untuk kita gunakan. Ataupun dihantar ke oleochemicals punya factory ataupun kilang untuk dihasilkan lebih banyak oleochemical derivative lah. Okay. Ada lagi tak? Ini adalah gambaran. Okay, ini adalah contohlah upstream palm oil supply chain lah. Okay, daripada palm plantation. Kejap. Tak nampak lah pula ni. Dia punya... nampak. Sekejap ya. Sekejap. Okay, nampak sikit. Mana tadi? Okay. So tadi daripada plantation ataupun small holders daripada plantation, maksud daripada berkilang lah, pergi dekat milling factories, okay, refining, fractionation, okay, and then dia akan hantar ke downstream punya level. Okay, so ini adalah contoh lah, ini contoh kelapa sawit, okay, ladang kelapa sawit yang you pun tahulah, dekat Malaysia ni banyak je ladang kelapa sawit. Ini adalah tempat lah diorang letak, okay, after milling process tu, okay, dia letak dalam satu silo ataupun gudang lah untuk dihantar ke tempat lain, ke downstream. Downstream ni lah yang banyak benda yang terjadi. Okay, so dia ada crude palm oil, CPO, RBD, palm stearin. RBD apa? Refining, okay, bleaching, deodorizing. Okay, this one, RBD palm stearin, and then storage crude palm kernel oil. Okay, they do some refining, fractionation, intensification, refining, intensification, post, and then they go to the customer goods. Okay. Okay, ini adalah macam tadi saya kata downstream lah. Ni kita akan tengok balik nanti bila kita go to others topic. Okay. Okay, so kita nak tengok lah, okay, demand lah. Okay, penggunaan secara global vegetable oil ni. Okay, so paling banyak sekarang kalau kita tengok, ini dah outdated lah. Kita sekarang 2022. Kalau kita tengok 2017 sampai, ini data sampai 2017, memang palm oil ni memang banyak orang guna. Ataupun banyak negara yang memang depending, okay, bergantung kepada minyak sawit ni lah. Okay, sebab apa? Sebab minyak sawit ni banyak. Okay, bila dia banyak, dia jadi murah. Okay, bila murah, so banyak orang nak guna. So sebab tu demand dia sangat tinggi lah. Okay, it's highly banyaklah dengan demand dia. Okay, compare to the soybean, rapeseed dengan sunflower oil. So inilah kawasan, ini just nak tunjuk you all lah kawasan yang mana sangat subur lah untuk kita tanam palm oil ataupun palm ni lah, palm fruits lah, okay, kelapa sawit ni. Okay, around this area, macam kita tengok Malaysia ni, semua tempat boleh tanam kelapa sawit. Okay, this one is Afrika dan juga sebahagian daripada Amerika Latin, tempat yang boleh ditanam kelapa sawit. Okay, tu dia habis. Okay, ada soalan, any question?